jingda mau jipang pay bay. Abang nasi beri jaga perke, nai nasi. Nasi sudah. Kau tu lantak kat bag. Still kong kasih ni. Iga dah isi ya. Dede. Dede. Abang nasi kan. Kela de. Kela de. Iya ni muda nuna. Iya. Kela kong foto kela. Minta lah. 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 Foto lah tanai de. Isi. Dede. Mane, Tin jadi saya nak tengok mana gede gede rana. Anjir lah mula. Nai sini lagi pera. Dengan nai dia mau sih marah kau tu kaya rana. Aku tu gini sih ke siapa? Dia mana? Okey. Nai sih tu gini saja. Sengal sih tu gini kena. Nai. Kau tu pernah tak? Mana dengar dia? Hijak kaya kena nai sih. Kau kau benar. Kau tu kuliah. Gila apa stok gila geli baik. Cheers. Apa baik? Oh my god. Kia hua ye. Cheers sini ni. Berga naya mana gak kelang geli baik. Zaka ya beri naya lemah hadir untang mana. Zaka ya tu osum ka. Sebelum zang naya somai nama tinggal zang pun naya. Naya jinak selah korang baik. Dari geli naya. Bayau muncir naud dengan mana zing yang gak kena dia. Tini sih pas tam gak hujan, naik darang tengah mana. Tak garis jalan bro. Ini ada ke berapa tu lagi sih ni? Tengah mana zaka keberin udang, kau mengalami dari. Anda mungkin mendang biri ni zaka ke lockdown lah, kerja kah naya. Izin ni musuh buruk hati awak ni, pay biar biri ni. Hey, ni mami mana? Makam ini. Bubang nama harap dengan mau jipar kalau kita semua mici apa? Nusutum cagan sini lagi. Ada, tu punya cara cuma itu. Bang, istilah itu. Nah, kita youtuber, kita youtuber kita. Misalnya mana di ni, itu channel siapa nak kan? Ang di situ nama dengan misalnya itu channel apa tu? Kita bentolam siari. Video lagi sini. Misalnya mana di ni, itu channel siapa nak kalau mana beri? Ang linggau nak dengan mana? Channel kubur. Kubur ni ya, lain sini. Tiga apa kubur? Mana yo, bagi mana tau flu dengar, hangsa flu dengar, tapi mukshang dengar, mana kita sinorong, sama dia kencai. Angkat dugu ni sebab sudah kemiau, dia selapan leba. Muka dia nak mula nadi kemiau, terus kita jangan nadi ni, mana? Muka, asyik berdosa dengar. Muka tak keberin dengar, kalau pun ada ni, berang dengar. Mana kali kita sinorong leba, sunat nadi kita punya kiri. Foto mana kemana? Nih, sinya. Ya, kita bunuh. Hangsir dia kena dia hangsir. Ini dia bayi dia punya jizunar pisna denda mah. Ibu nama ni. Nih, kamu sudah hangsir dia kencang ni. Pura gitu yang ke. Para suka. Puria na. Tiga ber. Hitka. Nah, bijang birai nih birai hitja kaya re. Ini siapa yang kasih lagi pura? Shooting dong men lakang bay
time jai khai dosi beren beren khatsilai na isi lockdown de beren thakna beren bo mentra khina bige phe de bere puriyan dung na pukri ke pasom itka thu danyan thong nang mon chen no kichini dima seo ba na nei puk seo ja khulang tama mit men de de ge phar thong nam bari men de ko men khalam dare ja bita birat awan ba bine gelo gelo tar pokya ba ani mote 10 biga jangan pokya 10 biga ni bare jangan ne I oh 15 biga jangan ne 15 biga bini kami khatina hung bare mane 15 biga pokri sana nai besi gedar tau aras na tau besi gedar jangan yau 10 besar 15 besar ni nareng mane yau mje par ge ye par finally ne singa nuai jeung da seung dana bai nuaw dose jirai hine se are ming bai na biaw jirai ga share par dong biaw jirai na gan thanda thanda barnange pokri ge jero banine na thanda thanda barnange dubli ge jer aram ar sobai thane noi finally jeung mun phaibai nai jeung thang mana bere jaga tolong ke hidare photo phur lane ba ba hidmun khare thamai nanai hot sindal gobile nei jira bitang mana thega sindal lugu phra nai jar sa kh bari sei jinga lugu khata ngasi ne bugu ngasi nei ne isi ke pilihan nanai khaya sei bisa nanai ayo rabu tu ba bari mendra ka Boya mosa, kan dah melayang ke? Nee, dia apa ni ba? Dia kaya jangan kasih ramai. Buria, orang membeli, tiga ber. Orang bus sang sang dah kelihatan dari ini, mana? Ini. Bunuh sih, orang membeli tiga ber. Sang bayi, dia untuk nasi kus apa yang nanti? Biar mungkin. Kosong tu tapa sambil nama. Nising dah lagu pura korom mana nai sirena dong. Kosla gudam kulai lain nai. Mana korom menjebai bisir. Barja asin ada thanda thanda. Nising dah sase lagu a itu pada video hingga sini. Neng thaman, anak buah mence itu sini dongo. Step Instagram seri bright. Helm kham dari si helm kham de subscribe kham na de video ko link aw de like ko khuna de ni description aw hil hagan tum nai ban jabai bura help kham lai jare de ko lang ba dinai video ko bikhon pa jame yasigan ma ton se jinge memba dinai video ko bikhon pa jame jabai